Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Sofia Azhar binti Muhammad Izzuan bersama dengan rakan setugas saya Aimin Safia Azalia binti Sarizal dari Andromeda Channel melaporkan untuk TVPSS SK Siti Alam. Pada pagi ini, kami berdua berada di Dewan Alfad Sekolah Kemasaan Siti Alam. Hari ini, Sabtu 27 April 2024 bersamaan dengan 18 Syawal 1445 Hijrah akan berlangsungnya Majlis Jamuan Hari Raya Peringkat Sekolah. Majlis ini dianjurkan oleh Badan Kebajikan Guru dan Kakitangan Sekolah, BKGK, bersama dengan Persatuan Ibu Bapa dan Guru iaitu PIBG SK Siti Alam. Untuk pengetahuan semua penonton di rumah, majlis ini akan dihadiri oleh kira-kira 3,600 orang tetamu yang terdiri daripada murid-murid, guru-guru, ibu bapa serta kakitangan sekolah dan jemputan VIP. Tanpa membuang masa, jom ikut kami ke gerai-gerai makanan yang ada di dataran Prozima. Rasa panaslah hari ni. Saya rasa macam nak makan aiskrim pula. You betul lah panas. Ha, tadi saya ingat saya Nada nampak gerai aiskrim. Jom kita pergi tengok. Jom, jom. Alamak, aiskrim dah habis lah ini. Makanan-makanan yang dihidangkan oleh guru-guru dan para kakitangan sekolah. Eh, iyalah. Ha, Aimi, agak-agaknya apa makanan kegemaran awak ya? Makanan kegemaran saya semestinya ialah soto. Mari kawan-kawan ikut saya. Bahan yang terdapat dalam soto ialah nasi impit, bihun, ayam siat dan juga bawang goreng. Dan daun sup, daun bawang dan juga sambal kicap. Baiklah, bersama-sama dengan saya sekarang ialah Encik Muhammad Fazli bin Abdul Rahman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Siti Alam. Cikgu, boleh cikgu kongsikan apakah objektif Majlis Jamuan Hari Raya ini diadakan? Baik, sebenarnya objektif kita mengadakan Jamuan Raya Perdana ni adalah yang pertama untuk merapatkan ukhuwah di kalangan ibu bapa, PIBG dan juga guru-guru serta staf warga Sekolah Kebangsaan Siti Alam. Bersama saya sekarang pula ialah Encik Abdul Salam bin Kamsah yang dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru SK Siti Alam. Boleh Encik Salam kongsikan apakah perasaan apabila melihat kemeriahan suasana pada hari ini? Saya amat berbesar hatilah. Saya mewakili barisan PIBG mengucapkan jutaan terima kasih kepada ibu ayah, anak-anak SK Siti Alam, para barisan pentadbir, warga pendidik, guru setia untuk majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri yang diadakan pada hari ini. Liputan ini, terimalah serangkap pantun dari kami. Sungai disusur setiap hari, dalam gelap menangkap ikan. Kami menyusun 10 jari, salah dan silap harap dimaafkan. Sekian dulu dari kami, jumpa lagi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Cak nak hebat, SK Siti Alam hebat.